Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama diberi Muhammad Amir Hakim bin Ali, berusia 26 tahun. Okey, saya adalah salah seorang daripada partner Blue Kitchen, yang Blue Kitchen dibantu sepenuhnya oleh Usahawan Mara lah. Okey, so macam mana Blue Kitchen ni kita bermula? So sebenarnya daripada kita berniaga burger dekat gerai tau. Dan nama gerai tu kita beri nama Bro Burger. Partner kita ada 5 orang, semuanya berasal daripada satu sekolah. So dia macam tiba-tiba je, eh jom kita buka kedai lah. Alang-alang kita dah buka bisnes ni. So mula-mula fikir juga nama kedai apa kan. So alang-alang dah ada Burger Bro ni, kita nak buka satu kafe. Kita terus letak je Bro Kitchen. Tapi kita punya starting menu dia, kita ikut chef dari Singapura. So dia memang pakar dari segi beef, lamb. Kita bincang dalam sehari dua macam tu. Itu yang tercetusnya Bro Kitchen Smoke Texas BBQ. Tentulah kita bermula. Kita bermulanya, mula-mula kita start pada pasang kemah aja. Tak adalah kedai sekarang ni. Pada kemah, lantai pun berpasir. Barang pun kita guna barang apa yang ada je lah. Itulah kita, macam mana kita punya starting lah. Zaman kejatuhan Bro Kitchen. Zaman kejatuhan ni, dia jadi lumrah lah kepada business owner yang daran business. Mesti ada zaman kejatuhan. Zaman Bro Kitchen punya zaman kejatuhan, dia bermula daripada tahun 2020. Masa tu kita lockdown lah. Kita memang tak boleh berniaga. Kedai semua tak boleh beroperasi. Kita sendiri pun tak boleh keluar rumah. So masa tu masalahnya kita hadap, sebab kita tak buang kerja lah. Sebab kita pun faham mereka pun ada anak bini yang perlu ditanggung. Kita tak buang kerja. Financial kita memang out lah. Sebab kita tutup dalam sebulan ke dua bulan lebih lah. Tak ada duit masuk tapi duit keluar. So yang ketiga, kita survive dengan duit simpanan semua lah. Itu memang zaman kejatuhan. Financial kita memang out habis lah. Macam mana Bro Kitchen ni buat comeback zaman kejatuhan dia? Memang dapat bantuan ada persen daripada Mara lah. Dari segi coaching lah. Mara ni dia disediakan beberapa kelas. Contohnya daripada segi asas perniagaan, digital marketing, costing. Kita pun join dan dari situlah kita tahunya digital marketing tu. Bila sama BKP tu, kita belajar digital marketing lah. Itu yang kita buat TikTok, kita bagi influencer, TikTok, kita buat ads. So, inspirasi kebangkitan terutamanya kepada usahawan-usahawan muda yang mana yang baru memula nak start bisnes tu, anda kena tahulah kenapa anda mula bisnes. So, bila anda dah tahu kenapa anda mula bisnes, barulah anda boleh teruskan bisnes tu. Okay, contoh macam kebanyakan orang yang mana yang nak start bisnes tu adalah salah satunya lah nak keluar daripada kemiskinan ataupun daripada kesusahan hidup lah. So, dengan berbisnes lah salah satu caranya untuk kita keluar daripada kesusahan hidup. Tapi, nak mulakan bisnes ni bukan senang lah. Bukan senang tapi tak susah. Cuma yang paling penting dalam bisnes ni bagi saya lah, networking. So sebab apa saya cakap networking? Yang pertama, tak semua benda kita boleh buat seorang-seorang. Kadang-kadang kita perlukan bantuan daripada orang lain. Apa benda yang kita tak tahu, kita boleh tanya dengan orang lain. Dan kalau kita buat salah, kita tak boleh nampak. Kita tak akan boleh nampak kesalahan kita sendiri. So pentingnya networking ni, so orang lain tu boleh nampak kesalahan kita, boleh tegur cara baik, boleh tegur untuk kita sama-sama maju lah. Harapan saya dekat usahawan-usahawan muda yang mula nak berbisnes ni, korang jangan risau. Dekat Malaysia ni kita ada bermacam-macam organisasi yang menyediakan bantuan untuk korang yang nak start bisnes, terutamanya Mara lah. Saya sendiri usahawan yang telah dibantu oleh Mara 100%. Mara support saya punya bisnes daripada satu kedai sekarang dah ada 5 kedai. Mara ni dia lebih fokus kepada peniaga-peniaga Melayu tau. Dia lebih nak membantu ekonomi Melayu dekat Malaysia ni. So korang jangan risau, korang pergi je cari, minta bantuan orang daripada segi pembiayaan, coaching, training, dari segi grant, diorang akan bantu. Diorang 100% akan bantu korang sebagai upaya kerja. Saya kata saya terima kasih Mara sebab dah membantu saya daripada kecil sampailah dah ada 5 outlet dah sekarang. Terima kasih Mara. Okay, korang nak makan apa? Aku nak makan ni. Aku rasa aku nak makan ni lah. Saya pun nak yang tu juga. Kau nak makan apa pula? Aku nak makan spaghetti bolognese lah. Kau kena makan cepat sikit ni. Sebab kita kena pergi datang rampah lawan. Ada arahkan mereka.